Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Shaila. Hari ini Shaila nak share kek kukus menggunakan 3 bahan utama sahaja. Jom ke Dapur Shaila untuk melihat bahan-bahannya. Telur 4 biji, gula 1 cawan, tepung gandum 3 suku cawan. Kalau nak tambah perisa boleh, Shaila biasanya guna perisa lemon. Sekarang Shaila nak tunjuk cara nak buat kek. Masukkan telur satu persatu ke dalam bekas. Untuk resepi kek kukus ni kita tak payah nak asingkan telur putih dan telur kuning. Masukkan 2 sudu kecil perisa lemon. Campurkan 1 cawan gula bersama dengan bahan-bahan ni. Pukul kesemua bahan-bahan ni sehingga kembang. Bila dah cukup kembang bahan-bahan ni semua, kita masukkan tepung sedikit demi sedikit. Gaulkan tepung gandum bersama dengan telur sehingga ia menjadi sebati. Bila gaul, pastikan tiada ketulan tepung yang tinggal ya. Kita kena pastikan bila dah campur dengan tepung kena gaul satu arah saja. Sekarang adunan kek kukus dah siap. Shaila guna dulang 20 cm. Shaila alaskan dulang tu dengan kertas dulu. Sekarang tuang adunan kek tadi ke dalam dulang. Sebelum kukus, kita hentak dulang tu beberapa kali untuk pastikan adunan tadi menjadi padat. Sekarang bolehlah kita kukus. Penutup kukus ni Shaila balut dengan kain supaya tak ada air yang menitik di atas kek. Kita kukus selama setengah jam. Untuk pastikan kek dah masak, kita gunakan kayu sate, kita cocok dulu. Kalau adunan tak melekat pada kayu sate tu, maksudnya kek dah masak. Setelah masak, keluarkan kek daripada pengukus dan biarkan ia sejuk selama 10 minit. Kek pun dah siap. Nak buat kek ni bukannya susah sangat senang. Dan rasanya pun sedap. Bila potong, kita boleh rasa dia punya softness. Cara buat pun sangat senang. Budak-budak pasti suka kalau dihidang bersama dengan minuman petang. Terima kasih kerana menonton video Shaila. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.